Tengok dah. Ha. Cuma baca awal gitu lah. Baca nak mula-mula dulu. Ha, baca. Tapi pendek sebenarnya kafiat. Iyalah pendek dia. Jadi tak apa. Kalau tugas sikit-sikit tu tak pernah ada apa di mata. Ya penting kita tahu tempat nak tuju. Jauh-jauh bawah putih kopek. Maknanya lepas pada tu baru laju dah. Lepas pada semua sekali tu baru zikir laju. Zikir Allah Allah. Laju. 5,000. Sama ada kita nak buat sekali ke atau kita rucik-rucik. Anak berapa kan semua? 28. Allah Allah. Cucu? 28. Cucu 20 lebih. 20 lebih? 20 ada. Tak kenal lah kan cucu. Tak ingat belakang. Ya. Yeah. Anak ingat. Kalau balik, balik mana raja? Balik di Langat. Langat? Ha, Langat. Semua kumpul di Langat. Kau ni pun di Langat. Langat pula. Dulu Langat lah? Ha, dulu Langat. Ada rumah saya. Tadi dulu. Kak tadi dulu Langat tak? Mana? Tadi kat pergi dahulu Langat tak? Cerah? Sabak Benang. Sabak Benang? Sabak Benang. Sabak Benang tanya maling tak tahu dah? Tak tahu lah. Kalau orang tanya saya, Ustaz Asyik Moy. Atau Asyik Tomoy. Orang mana Ustaz Asyik Tomoy. Ustaz Asyik Tomoy. Cokit. Atau perempat. Kalau lama-lama ingatlah saya sama dia HSC tu ngelah kali tak? Kalau ramah terlajak. Ramah terlajak. Lebih pada 5. Lebih pada 5? Tak ada masa tu itu pun? Ada lah. Lebih pada 5 kita guna. Lalu pun seorang 2 datang. Seorang 2 kan. Pada tangan? Pada tangan. Kalau main parah pun kita pada gitu ke. Kalau ramah sangat tak ada. Baju kita pun hacur. Benar baju. Tapi kita tak ada apa. Tak ada apa. Mana kalau asyik ni payah. Kok begini pun yang akan mari. Dia kena kok begini. Lepas. Lepas baju. Kalau dia ada cara. Dia kena ngaji. Lepas asyik. Kalau dia dah mari muka kita. Mari muka? Tapi kita tak ada apa lah. Cuma berasa lah. Pedih tu. Tak ada lagi orang main asyik lah. Belum ni? Tak ada. Oh, you kena gini ya? Kena lepas. Mana tak kena kita? Tak kena. Dia akan gigi tu. Kalau tak kena gigi ni. Kita pun kena. Tak kena. Tak kepala. Mungkin dia cecah air ya? Oh, kena ada gelopor. Tak cakap tali rakyat handaman belah mana. Saya habis saya wahab. Asyik lah dah. Nama waktu ni kodok ke lari. Ada seorang lagi budak kita di duduk di besi. Dia pandai agak besi. Mana besi? Dia pernah pandai dengan besi. Kan ramah. Bawa pendang belakang. Dia ni cacat. Cacat? Oh, dia cacat dia jalan pehel gitu. Orang serang yang pedang. Wasik. Lari? Dia dah keadaan nak lari tu. Pengen jatuh sob lepas itu. Itu mata-mata. Allah. Kena sehari cukup lah. Lari, pedang-pedang tinggal. Kita dengan asyik memang kita ambil itu. Memang kita guna itu. Asyik. Asyik ni berapa dia punya darjah kepekatan dia tadi? Kepekatan dia kalau banding dengan apa nama ni asyik. Asyik pekat tu? Ketoh ni. 38 berdi. Allah. Baru jadi asyik hak ni. Cukup ketoh tu lah. Cukup ketoh kan boleh main ke tanya. 38. Tu pun kata tak mudah tanya. Tu pun kalau kena pun. Ya orang tua-tua tu. Hak ya orang kata cukup kita. Hak tu hak original tak siapa.
Saya dulu ambil di Thailand. Thailand? Beli di Thailand. Beli masuk ke Kau. Ada beli 12 motor. Oh, saya. Dia ada tegur. Dia sini? Ada. Dia Melayu kita? Melayu kita. Melayu, orang pondok. Orang pondok tu? Dia beli itu untuk keselamatan, jangan keselamatan. Begitu. Tak nak jadi samsi ya. Oh. Kena ada bagi itu. Dia orang Kelantan tak megah. Orang Kijau kat megah. Belah sana. Belah Korbo. Ada juga orang atas. Tapi dia ada tepat-tepat. Tepat-tepat. Macam belakang mati. Cokit tu orang atas. Arwah belakang dah. Arwah belakang dah. Semua orang malam naik ni tak kena. Tak kena dah. Arwah bedah dulu. Waktu memang dia baik kan Abel? Baik-baik ni tu. Waktu baik dah ke? Sebab kita suka sain. Tidak cari bala. Mencari bala. Kita kalau boleh susah sama kita, kalau ada mengucap, kalau ada kalimah, boleh baik, kita baik. Gitu-gitu. Waktu gitu apa tak ramah waktu? Ya, orang silap gitu. Orang silap. Orang babi. Babi. Orang Mekah askar. Beri. Mekah tentera. Tak ada sayang-sayang kita. Kita suka sayang. Tak ke mana tak tunjuk. Masa-masa tak tunjuk bisa lah. Tak tunjuk bisa. Apa khabar. Hari ni cokit lagi buat kedah tu kan. Kedah ada lagi. Kedah lagi. Tak ada lagi. Lantan pun ada. Capu-capu. Capu-capu. Kita di Kijar tu, hak mana, hak bayi-bayi kita kenal kita. Ataupun hak tua pada kita. Kenal lah. Masa kita kecil-kecil lah. Gitu lah. Sabuk benar tu Jawa sama kita. Di situ banyak pemegang minang. Banjar. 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 Oh, mana Banjar lah. Mana kalau kedai makan apa semua ke pasar malam cakap Banjar. Banjar. Kita tak pandai kalau minang kita boleh. Jawa kita boleh. Kalau minang memang kita duduk ulangat tu minang. Ulangat minang. Oh, minang. Oh, dia ada perkampungan dia? Oh, mana minang daripada awal. Maknanya daripada moyang dia tu memang minang dah. Minang dah. Kalau macam belah Sungai Manik tu, Banjar. Banjar. Kalau Sungai Kerawai tu, Jawa. Sungai Manik, Banik orang ni. Oh, Sungai Manik ni, kita tahu kan. Megak arwah, megak. Apa muka di situ? Mana Sungai Manik? Mana kawasan dia? Kawasan dia tu? Oh, orang Sungai Manik tu. Tak ada A, tak ada B. Ya. Dia kira nak balok. Set 13 Mei pak dia tak? Oh, pak dia ramai. Hak tu rasa set Sungai Manik tu boleh sembuh api tak? Umut tak? Itu boleh api. Oh, itu api. Ilmu mana pula tu? Lain. Lain pula? Oh. Banjar pandai tu. Pandai ilmu tu? Cik keluar api kat mulut. Tak main asyik ni. Cuma hati kia tak berani. Tak berani nak buat. Takut buat. Takut mana tahu buat salah. Salah dia ada patah. Ada patah tu? Patah ni hak utama sekali. Arut. Arut tak boleh? Walaupun setitik acu. Acu? Bini orang. Bini orang tak boleh ke? Buah selalu. Tok Guru pesan gitu. Tok Guru pondok ni? Jangan main minyak orang. Mu nak cinta, nak kasih, gila. Tapi patah minyak orang. Dengar aku. Arut tak boleh. Memang agama lari tu. Betul tu. Arut walaupun setitik. Kita kata, oh lah. Ya, tak ada. Lepas tu saya jaga. Jadi tawar? Jadi tawar. Daripada muda dulu memang saya tak pernah. Mu nak kasih ke, mu nak bawa tina ke, mu nak tidur dengan tina, jangan minum lah. Tapi kalau ukur tak boleh. Itu gua tak gitu. Kalau ukur tak boleh. Zina tak boleh. Tapi patah ilmu ni lah. Patah ilmu ni. Bina orang dengar aku. Walaupun pasti. Dia tawar ilmu. Tawar. Jadi tawar betul-betul tu. Dia tak nanggung. Ambil tuan pun. Kejadian.
Sama kita. Sama. Sama kena dia? Sama. Dia tak ingat. Dia ingat dia ada lagi. Orang tu habis. Dia dulu kita bakar rumah dia. Kata-kata nak tawai dia. Kata-kata sakit. Memang masing-masing bakar macam tu. BN. Kata tak wajib lah. Kata bank. Tak lagi bank. Jumpa sama-sama kita lah kan. Orang tengok, orang tahu dah, orang tak wani pula. Orang tak wani mungkin sama kita. Sama kita kena ada. Jangan nak tebeng lah. Mana tebeng. Kalau tebeng tak, susah. Gitu, apa tak ambil. Cari susah. Gila kena asyik. Asyik habis ilmu. Ilai habis ilmu. Kecuali dia memang kebah. Memang kebah kan. Kecuali dia ada juga punya bahagian ni. Dia ada juga bahagian ni. Sebab tu saya kata tak boleh lawan. Tak boleh lawan ilmu kena diri. Asyik ke apa tak boleh. Adab. Sebab ilmu nak balik. Ya. Ilmu nak balik. Kalau kita rasa jadi, jadi. Kalau rasa tak, tak. Memang gitu ilmu nak balik. Dia rasa dia mari. Mari. Tak. Gerok tu. Gerok. Banyak guru apa yang nutup dulu. Tak molek. Ada belak. Tapi hak guru kita rujuk tu, dia dulu tok guru silat. Dia kata tok guru dia ya kalau nak jadi Samsung KL tu, tiga jenis tanya diri je. Unta Jawa, liang dengan sending. Cukup lah. Dia macam apa cukup lah jadi boleh kerja star dia kata. Dia ada moy macam moy ya, dia. Dia ilmu tepuk ke? Dia tak ada tarik-tarik apa dah. Dia pakai tebubuh tu yang lalu. Kena wasi ku balik apa cok muka. Tolak buku 12 lebih dia? Ku 12 lah. Ku 12? 12 ku 2 betul dah. Tadi masa atas gambar siapa dah? Apa dah? Gambar sekolah tu benar siapa betul? Sebelum tu? Betul tak ni? Baru... Dek cabai tu? Cabai lah. Apa nama? Lepas pada mana satelit? Lepas pada traffic light. Traffic light. Kita selisih dengan jalan. Ya, betul dia. Kereta ni tak? Kereta ni. Tak nak kata ni. Mesti hati Anna. Rumah dia. Rumah dia? Rumah mana? Nak kahwin? Rumah dua? Angkolopo. Dia memang orang ulang tak? Dia orang Banting. Banting? Banting ke apa Miss Bung tak? Ada anak-anak dia. Anak-anak dia? Belum. Ya, ada orang Banting mari sini. Ya. Ramai Banting mari BN kita. Haji Khalil Banting Dapa. Ucu tu. Nanti kita bagi nombor pemerintah. Kenal, rasa apa kenal siapa buat tu. Jangan ke Banting. Jangan ke Banting? Jangan. Lepas tu ada mana siapa kenal? Duduk di Ulangat. Ulangat? Ulangat ada. Kenapa ada kat Ulangat? Ulangat dia bercari juga. Bercari ke? Kuat juga. Tapi orang okay, yang dalam ni lah, tak lah. Tapi tak jumpa rasa. Kerja sahaja? Kerja sahaja. Getik-getik? Lah kan tak banyak gitu. Ada jenis apa sih? Ibu kat Semaya tu kita jumpa lama. Kecil saja. Gini cikgu tak? Boleh dah. Kita atas video. Pada cikgu, hello pula.